Masuk tiga. Masuk kanan dapat. Baik hari. Alah. Kanan dah. Kanan ada. Tok. Kanan tak ada, tak ada. Kanan dah tak ada, dah mati. Okey. Kiri. Kau satu tok di dua. Didi, Didi. Ah, L. Ah, Didi dua. Ada klemo, L klemo. Ha. Didi dua. Didi klemo. Didi giti tu. Dia giti. Ada Didi. Eh, dia tak. Belakang je, belakang je, belakang je, batalik. Kau tahu mah. Ada sialah. 2 T. Satu DD, satu K. Jadi pokok satu T tu. T. Eh belakang kau, belakang kanan kanan. Kan. Kanan ada ya? Yes, stop. Gas yes, kereta ah. Alah, aku lupa tarik tu. Ada. Eh, Jen! Sial. Alah. Ada dia. Ada. Tak dia ada. Jadi mi aku tengok kau. Market, market satu. Mana? Market, market. Market gitu. Market clear, market gitu. Ada eh? Tak. Duduk ni. Duduk ya. Baik ni. Idola. Di kami. Di situ. Eh, alah. Ejen makan A satu. Dia dua hit dia sniper eh. Pantat dah laju lah. Ada dua. Mah, kau lipat L lah. Aku pergi ke L lah. Haa, kau lipat L lah. Aku jaga tank. Dia jaga diri je. L ada, L ada. L ada, tak tu. Okay. Baik. Satu KL. Bantat pedihnya. Degi belakang L back, L back. Lalu mid. Mid, mid. Degi diri, diri in. Tak tak, degi L lah. Degi T. T-back ke? Wait, A masuk ah. Alah. Didi masuk lah, Didi masuk. Didi, Didi, Didi. Mah tu tolong lah. Haa. Kau satu eh, depan A. Jalan L. Mana dia aku dia? Elbek, elbek, elbek. Ada ada belakang kotak tu. Ah pantat lah ada lu lah. Ada lu lagi Didi. Mate, mate, mate. Didi in, Didi. Ha. Top, top, top satu. Last top, last scene top. Habis dia mah, tutup lah.
Alah, aku tak masuk. Alah, aku tak masuk. Kak, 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 depan, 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 depan. Weh, alah. Dalam E, dalam E. Dia muka aku nak tunggu. Dota. Dalam E dulu. Aku tengok. Satu L back, dalam E satu. Satu dah masuk lah. Satu masuk E. Cepat belakang, Jen. Kak, satu, T, satu. Cepat belakang, Jen. Alamak. T-back, T-back, T-back. A bomb has been planted. Ebe, ebe. Mission failed. No prisoners. Rock and load. Get out. Clear in the hole. Get out. Get out. Get out. Get out. Okay. Ada, ada. Set ni. Set ni. Mana Aaron? Di pukul satu. Baik, baik. Dari pukul satu. Didi, didi. Elbeck. Didi, didi. Elbeck. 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 Dia stack Harry dua. Dia stack dua. Dia run lah. Dua hole aku rasa. Haa, dia stack lagi lah. Dia GL, dia GL. Tak ada silap lah. Stack ni. Kita nak make it lagi. Eh, satu lagi meeting, satu meeting, satu meeting. Tanda, tanda Kimi, jangan tanda bodoh Kimi. Oh, sama, sama. Eh, Didi, Didi. Dia kena masuk L. Tanda satu, Harry. Tanda satu. Eh, siap lah. Didi Mission failed. Sendi bug ke? Tadi tiga tak ada. Gas tag lagi hari, satu. Sekali je. Dia patah balik lah. Dua hari, ada satu lagi. Sari. Oh, kau tu mana? Eh, tak ada lah. Ha? Lalu lah. Meeting, meeting. Eh, Saya masuk. Ini tu. Ustaz masuk. Give me mid. L mid masuk. Fuck. Belakang ni, di belakang ni. Tanda satu eh. Okay, aku. Eh, langsung kat L. Eh, dekat otak oh. Ka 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 ka. Jadi A. Jadi T. Kati kati. Tibet tibet. Mission accomplished. Berang. Aku semua hari. Aku guess dengan semua. Tak ada ni, clear eh. Ni kat sana yang clear. Kat ni Kimi. Haa, dah semua kan. Tak boleh satu lah, bawah tak. Bawah tak. Ini. Alah. Wah lah. Alah Jin. Pokam pokam pokam. Masuk L. Belakang kau ada satu. Yalah banyak ya. Mission failed. Ma, kau pergi nanti kau ambil DP house. Ha. Kimi. Orang DP house. Aku set, aku set. Kimi jaga Didi je. Tak ada ri, tak ada, tak ada, tak ada. Eh, tank
Apa dia? Pantat lah dia. Dia pergi T-back, T-back, T-back. T-back lah. Mid eh, Kimi. Kimi, T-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 
Tak nak lah dia. Belah, belah kami, belah kami. Dekat tu. Ada, ada. Koko, koko. Mission accomplished. Tak ada gear ni. Dekat tunnel. Aku set hari. TD ya, TD. Jaga, jaga tunnel Zen. Ada, ada. Jadi ada. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Nice, nice, nice. Tadi tu. Mana? Koko, koko, koko. Koko on the way di L. Eh, house, house. House bottom eh. Mana lah? House bottom, house bottom, bottom. No, no, no. Gidi dia, gidi dia. L, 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 masuk L. Pergi jangka bang. Ada kau. Kanan, kanan. Dia stack air ni. Tunnel 2, 2, 2, 2. 2, 3. Ada ri, ada ri, ada ri. Jadi lah. Ah, sial, tunnel. Nero, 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 Nero. Pantat lah. Nero lah. Depan, depan Nero datang. Nero, Ren. Masih ke Nero? Gigi dia lah. Suruh gigi dia. Ah, sial. Jen, jen, tak ada, Jen. Jen, belah, Jen. Belah, Jen. Ah, di situ, di situ, di situ, di situ. Di situ tadi. Dah, di klemo. Okay, dekat T-Bag tu lah. T-Bag, T-Bag, T-Bag. Diri? T, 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 T. T. Okay, dekat kau, Ri. Last kat Ri. Dia lalu lah. Dia dulu. Dia pasrah.